Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'. Ya Allah, tunjukkanlah kami yang benar itu adalah benar dan permudahkanlah bagi kami untuk mengikut kebenaran tersebut. Wa arinal batila batilan warzuqna ijtinaba. Ya Allah, tunjukkanlah kami yang batil itu adalah batil dan permudahkanlah bagi kami untuk menjauhi kebatilan tersebut. Wahdina limakhtulifa fihi minal haqqi biiznik. Bila kami petunjuk dalam isu-isu yang diperselisihkan dengan izinmu, innaka tahdi man tasha ila sirati mustaqim. Sungguhnya engkaulah yang memberikan petunjuk kepada siapa yang kau inginkan ke jalan yang lurus. Na'udzu bikalimatillahi tammah min kulli syaitanin wahammah wa min kulli ainin lammah. Yang pertama dan utama, terimalah salam ukhuwah daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi selamat datang saya ucapkan kepada semua. Kita bertemu sekali lagi pada sesi kita yang kedua dalam siri Adab Penuntut Ilmu Online dan Offline. Pada minggu yang lalu kita dah kongsi dengan antum berkaitan dengan tajuk yang pertama berkaitan dengan keutamaan ilmu dan adab. Maka pada hari ini insya-Allah taala kita nak mendalami satu topik yang dibincangkan oleh para alim ulama khususnya dalam kitab berkaitan dengan adab penuntut ilmu, iaitu yang ada kaitan dengan ilmu yang bermanfaat ataupun dalam bahasa Arabnya dipanggil sebagai al-ilmun an-nafi'. Jadi ilmu yang bermanfaat. Seperti biasa, sebelum kita mulakan pada hari ini ataupun pada malam ini, kita ada 3 option. Kalau sekiranya antum ada pandangan, bolehlah letak dekat chat box, kan? Pandangan boleh letakkan dekat chat box. Dan kalau sekiranya ada soalan, ada 2 cara untuk kita kemukakan soalan tersebut. Pertama adalah melalui raise hand. Yang kedua adalah melalui Q&A. Adapun raise hand ni nanti saya akan stop lah barangkali in the middle of this particular session dan juga towards the end. Kalau sekiranya ada yang nak tanya secara verbal, maka kita boleh beri peluang kepada sebahagian di kalangan antum untuk tanya secara verbal. At the same time, kalau sekiranya antum ada soalan, antum tak nak tanya gunakan raise hand tapi nak tanya dengan type sahaja, boleh gunakan manfaatkan button ataupun yang kat sebelah bawah tu ada Q&A, maka bolehlah tulis soalan dekat situ. Dan suka juga saya ingatkan sebelum kita mulakan pada hari ini adalah bila saya baca satu soalan ni, dia ada 3 keadaan. Keadaan yang pertama adalah saya tahu jawapan dia dengan secara yakin. Jadi kalau saya tahu jawapan dia secara yakin, saya akan jawab soalan tersebut insya-Allah taala. Situasi yang kedua adalah saya kurang pasti tentang jawapan dia of your particular soalan. Kan? Tapi saya tahu mana nak cari jawapan dia. Jadi kalau saya rasa kurang pasti tapi saya tahu mana nak cari, for the moment saya akan jawab wallahu a'lam, saya akan jawab saya kurang pasti, kan? Nanti saya akan cuba cek jawapan dia. Keadaan situasi yang ketiga adalah saya tak tahu jawapan dia. Tak semua benda saya tahu, kan? Kita semua manusia, ilmu yang Allah pinjamkan kepada kita adalah sedikit. Jadi situasi yang ketiga adalah saya tidak tahu jawapan dia. Jadi kalau memang saya tidak tahu jawapan dia dan saya pun tak tahu mana nak cari jawapan dia, maka jawapan yang saya akan berikan kepada antum adalah wallahu a'lam. Kan? Jadi hanya dalam situasi yang pertama sahaja yang saya akan jawab soalan. Kalau sekiranya saya rasa yakin, saya tahu tentang jawapan berkaitan dengan soalan yang antum ajukan itu. Jadi ini merupakan beberapa cara kita nak utarakan pandangan ataupun soalan gunakan chat, raise hand ataupun Q&A. Jadi saya nak mulakan dengan sesi kita pada hari ini berkaitan dengan ilmu yang bermanfaat dengan salah satu firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Fatir ayat ke-28 yang mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa minan nasi wad-dawabi wal an'ami mukhtalifun alwanuhu kadzalik innama yakhshallaha min ibadihi al-ulama innallaha azizun ghafur. Okay. Jadi sebenarnya dia punya translation lebih panjang, cuma kita nak ambil point dia
iaitu yang towards the end, yang mana Allah Subhanahu wa taala mengatakan innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Sungguhnya yang paling takut kepada Allah Subhanahu wa taala daripada kalangan hamba-hambanya adalah golongan para alim ulama. Kan? Jadi kita nak start off dengan this particular verse, dan kalau antum lihat kepada makna of this particular ayat, Allah Subhanahu wa taala mengatakan yang di antara golongan hamba-Nya yang paling takut kepada Allah Subhanahu wa taala adalah golongan al-ulama. Jadi takut dekat dalam this particular ayat digunakan perkataan bahasa Arabnya iaitu yakhsha. Jadi kalau kita lihat dekat dalam Al-Quranul Karim, ada beberapa kalimah yang digunakan dalam bahasa Arab untuk menunjukkan pengertian takut. Kadang-kadang dalam certain ayat Quran, Allah Subhanahu wa taala gunakan perkataan yakhafu, kan, dalam bentuk fi'il mudhari', dalam bentuk present tense. Yakhafu maksudnya adalah takut. Kadang-kadang dalam sebahagian ayat Allah Subhanahu wa taala gunakan perkataan yakhsha sebagaimana dalam ayat ini. Juga membawa erti takut. Kan? But here comes a question. Datang satu soalan. Ustaz, apa beza antara yakhafu dengan yakhsha? Walaupun kebiasaannya akan diterjemahkan di dalam Al-Quran ataupun diterjemahkan dalam kitab-kitab terjemahan sebagai takut. Beza antara yakhafu dengan yakhsha, walaupun dua-dua maksudnya takut, adalah yakhafu ni lebih umum daripada yakhsha. Dalam erti kata yang lain, yakhafu ni takut, dia boleh takut kepada apa saja benda. Yakhafu dalam Quran boleh takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Yakhafu dalam Quran juga digunakan kepada takut kepada selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Perkataan yakhaf dia bukan hanya digunakan untuk takut kepada Allah, dia juga digunakan dalam bahasa Arab untuk menunjukkan takut kepada selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Perkataan yakhsha pula, kebiasaannya, penggunaannya dalam Al-Quranul Karim adalah kebiasaannya digunakan adalah bila seseorang itu takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana contoh yang dalam ayat ini. Kan dia tak disebutkan innama yakhafullah, tapi disebutkan innama yakhshallah. Jadi perbezaan yang pertama antara yakhafu dengan yakhsha, yakhafu takut secara umum, baik takut kepada Allah ataupun takut kepada selain Allah. Yakhsha adalah takut khusus kepada Allah Subhanahu wa taala. Perbezaan yang kedua yang ketara yang diperhatikan oleh para ulama adalah yakhafu ni kebiasaannya orang yang takut tu can be anyone. Dia boleh jadi terdiri daripada kalangan orang-orang alim ulama ataupun dia boleh juga terdiri daripada orang-orang yang bukan ulama. Jadi yakhafu ni orang yang ada rasa takut tu dia can be ulama and dia juga boleh jadi orang selain ulama. Tetapi perkataan yakhsha ni kebiasaannya digunakan orang yang takut itu adalah golongan ulama. Orang yang takut itu adalah golongan ulama. Sebagaimana dalam ayat ini. Yang takut kepada Allah disebutkan dalam ayat ini adalah min ibadihil ulama. Adalah golongan ulama. Jadi itu adalah di antara dua perbezaan yang ketara antara yakhafu dengan yakhsha. Jadi yakhafu kata para ulama adalah jauh lebih umum daripada perkataan yakhsha. Yakhsha kebiasaannya digunakan bagi golongan ulama yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita lihat dalam this particular ayat, Allah Subhanahu wa taala mengatakan dalam banyak-banyak hamba-Nya, hamba yang paling takut kepada Allah Subhanahu wa taala adalah terdiri daripada kalangan golongan ulama. Dekat sini saya nak tanya satu soalan dan saya harapkanlah kalau antum boleh berikan buah fikiran antum, pandangan antum. Apakah tanda seseorang itu takut kepada Allah? Apa pandangan antum? Apakah ciri-ciri yang ada pada seseorang kan yang dia ni takut kepada Allah Subhanahu wa taala? Boleh tuliskan pandangan antum dekat chat box apa yang antum rasa. Jadi Izwan kata taat, kan? Puan Saria kata takwa. Kan ada pandangan yang lain? Apakah tanda-tanda ciri-ciri yang ada pada seseorang yang bila ciri-ciri ini wujud itu menunjukkan yang dia takut kepada Allah, sentiasa berjaga dalam setiap langkah lakunya. Syukran Ashrafa. Takut buat dosa walaupun seorang ada kata berhati-hati. Ada yang mengatakan menjaga hukum Tuhan, jauhi tegahan,
Asfar kata akhlak yang mulia, Intan kata ikut perintah Tuhan dan jauhi larangannya. Ada yang mengatakan tawaduk, fikir berkali-kali sebelum lakukan maksiat. Kan hati rasa berdebar kan bila buat salah, kan ada yang rasa tawaduk. Jadi syukran di atas pandangan-pandangan antum. Jadi jawapan antum adalah jawapan yang indah-indah belaka. Fatris tambah melakukan apa yang Allah perintah kan dan menjauhi larangan Allah. Jadi jawapan yang baik-baik yang antum berikan memang benar apa yang antum sebutkan. Cuma saya nak tambah lagi satu lah in the list, on the list of ciri-ciri orang yang takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala adalah dia akan meninggalkan perkara-perkara yang dia takut akan dipertanggungjawabkan dekat depan mahkamah Allah Subhanahu Wa Taala. Ada satu pepatah Arab yang berbunyi laisal khaif man yabki wa yamsah ainai walakinnal khaifa huwa alladhi yatruku ma yakhafu an yuhasibahu Allahu alaih. Laisal khaif, bukanlah orang yang benar-benar takut kepada Allah, orang yang menangis kemudian mengesat air matanya. Orang yang menangis dan mengesat air matanya itu bukan tanda orang yang betul-betul takut kepada Allah. Walakinnal khaifa huwa alladhi yatruku ma yakhafu an yuhasibahu Allahu alaih. Tetapi orang yang benar-benar takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala adalah orang yang dia meninggalkan perkara-perkara yang dia bimbang akan dipertanggungjawabkan, akan dipersoalkan dekat depan mahkamah Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau sebagai contohlah terdetik dalam hatinya nak melakukan perkara kemaksiatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dia berhenti sejenak. Dia pun terfikir, kalau aku buat benda ni, apa aku nak jawab dekat depan mahkamah Allah Subhanahu Wa Taala? Kalau aku buat benda yang haram ini, apa jawapan aku dekat depan mahkamah Allah Subhanahu Wa Taala? Kalau aku melakukan dosa ini, apa jawapan aku dekat depan mahkamah Allah Subhanahu Wa Taala? Orang yang benar-benar takut kepada Allah, kata para ulama kita, adalah orang yang mana dia akan tinggalkan perkara-perkara yang dia takut akan dipersoalkan, dipertanggungjawabkan dekat depan mahkamah Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi itulah di antara tambahan sedikit di dalam list yang antum senaraikan tadi. Tadi ada tambahan lagi yang Puan Mariati kata 24 jam dipantau betul. Puan Betty pun kata dia tak akan melakukan apa yang dilarang dan sentiasa melaksanakan apapun yang diperintahkan di mana pun dia berada, baik sendirian ataupun di depan umum. Syukran di atas soalan, jawapan-jawapan, komen-komen, pandangan-pandangan antum. Jadi mudah-mudahan kita termasuklah dalam golongan orang-orang yang benar-benar takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tak nak jadi insan yang mana kita bila berdoa kita menangis, tapi selepas habis doa kita bermaksiat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tak nak jadi manusia yang mana dekat dalam masjid, kadang-kadang kita solat kita menangis, tapi bila kita keluar daripada masjid kita kembali melakukan kemaksiatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kita nak jadi hamba-hamba Allah yang mana sentiasa dalam keadaan berjaga-jaga daripada terperangkap ataupun tergelincir melakukan kemaksiatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ada satu soalan yang kedua yang saya nak ajukan kepada antum pada sesi kali ini berdasarkan ayat tadi yang tentang innama yakhshallaha min ibadihil ulama. Sesungguhnya yang takut kepada Allah daripada kalangan hamba-hambanya adalah ulama. Soalan saya kedua pada hari ini adalah siapakah yang dimaksudkan dengan ulama dalam ayat tadi? Adakah ada ulama tafsir? Adakah ada ulama hadis? Adakah ada ulama fikih? Adakah ada ulama bahasa Arab? Ataupun dia adalah kategori ulama yang lain? Apa pandangan antum? Boleh saya dapatkan buah fikiran antum? Yang ayat tadi itu, yang paling takut kepada Allah dari kalangan hamba-hambanya adalah golongan ulama. Siapakah yang dimaksudkan dengan ulama dekat situ? Boleh kita dapatkan pandangan-pandangan antum di chat box? Jadi dia mengatakan ulama adalah mereka yang mempunyai ilmu dan mengenal siapa itu Allah. Dan jawapan yang indah. Ashraf mengatakan mengamalkan ilmunya dengan ikhlas. Dan Puan Betty mengatakan orang yang berilmu. Ada yang mengatakan siapa sahaja yang pelajari ilmu Allah. Ada yang mengatakan orang yang kenal Allah. Kan ma'rifatullah, kan salafus salih yang membezakan antara yang hak dan batil. Ada yang mengatakan ulama pewaris para nabi. Jadi saya pernah ajukan soalan ini kepada guru saya teringat. Dekat bumi Rasul sallallahu alaihi wasallam, saya tanya kepada syekh saya, siapakah yang dimaksudkan dengan ulama dalam ayat ini? Jadi pandangan yang diberikan oleh guru saya adalah siapa sahaja
daripada kalangan orang yang berilmu. Tak kisah ilmu dia dalam bidang apa. Boleh jadi dalam bidang tafsir, boleh jadi dalam bidang hadis, boleh jadi dalam bidang yang lain, boleh jadi dalam bidang sains, boleh jadi dalam bidang astronomi. Selagi mana ilmu tersebut, bila dia mendalami, dia melihat kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala, bahkan dia semakin tunduk kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka itulah golongan ulama yang dimaksudkan dalam ayat ini. Dia bukan hanya khusus bagi ulama-ulama yang pakar dalam bidang Al-Quran, dia bukan khusus bagi ulama-ulama yang mahir dalam bidang sunnah Nabi SAW, tapi dia adalah umum, iaitu ulama-ulama yang mana mereka mempunyai kepakaran dalam satu bidang. Bila mereka mendalami bidang tersebut, mereka semakin melihat kebesaran Allah dan semakin tunduk kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ustaz, apa evidence dia? Sebagian ulama dia luaskan skop pengertian ulama dalam this particular ayat. Antara evidence-nya adalah, kalau kita perhatikan surah Fatir ini, ayat 28, dan juga ayat yang sebelum dia. Ayat sebelum dia saya tak muatkan dalam this particular slide. Antum boleh rujuklah, kan gunakan handphone antum, mushaf yang antum ada, terjemahan. Kita akan lihat ayat yang sebelum, yang ke-28 ni, Allah Subhanahu Wa Taala bincangkan tentang langit. Allah bincangkan tentang diturunkan air hujan daripada langit. Allah bincangkan tentang gunung ganang. Allah bincangkan dalam surah Fatir ayat 28 tentang manusia, tentang wad-dawab wal an'am, tentang binatang ternakan yang ada pelbagai warna. Kemudian Allah kaitkan ayat, masukkan ayat yang tadi itu, sesungguhnya yang takut daripada kalangan, sesungguhnya takut kepada Allah daripada kalangan hamba-hambanya adalah golongan para alim ulama. So, speaking about the mountains, gunung ganang, kan, tentang hujan, tentang manusia, tentang binatang ternakan. Kemudian Allah selitkan ayat ini. Itu menunjukkan kepada kita, kata sebagian ulama, orang-orang yang mempunyai kemahiran dan kepakaran dalam sebagian bidang yang lain. Barangkali dia pakar dalam bidang berkaitan dengan gunung ganang. Okay. Dia pakar dalam bidang geologi. Dia pakar dalam bidang astronomi. Dia pakar dalam bidang biologi. Yang mana semakin dia mendalami bidang biologi, semakin dia mendalami the human body, semakin dia melihat kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Semakin dia mendalami ilmu astronomi, semakin dia melihat kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Semakin dia mendalami tentang lautan, semakin dia mendalami tentang gunung ganang, dia melihat kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala, dan bila dia lihat kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala itu, dia semakin tunduk kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka kata sebagian ulama, itu juga adalah golongan ulama yang dimaksudkan dalam ayat ini. Yang mana dia bukan sahaja berhenti dekat ilmu, tapi ilmu yang melahirkan orang yang tunduk kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita akan lihat nantilah, ilmu sebenarnya sepatutnya melahirkan orang yang semakin tunduk kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan bukan orang yang semakin takabur ataupun sombong kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Cuma kadang-kadang dah terbiasa kan, bagi dalam perbicaraan kita, kalau orang tu mahir dalam bidang Quran, dalam bidang hadis, dalam bidang-bidang agama, kita panggil sebagai ulama. Tapi kalau orang tu dia pakar dalam bidang chemistry, dia pakar dalam bidang biologi, dia pakar dalam bidang astronomi, kadang-kadang kita tak panggil dia ulama. Kita panggil dia, barangkali ada gelaran-gelaran yang lain. Tapi sebagian di kalangan ulama, kan, mereka mengatakan boleh juga kan, kita luaskan skop penggunaan, the usage of perkataan ulama, digunakan juga bagi mereka-mereka yang memiliki kemahiran dalam bidang-bidang yang lain. Selagi mana ilmu yang mereka dalami itu menghasilkan seseorang yang semakin tunduk kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kan? Ada yang bertanya dekat chat box, adakah kita yang biasa-biasa saja boleh dikatakan ulama juga Ustaz? Masya Allah. Jadi boleh tak kita ni dianggap sebagai ulama? Kan? Kalau saya bukan ulama lah. Saya tak tahulah antum kan. Kalau saya bukan ulama. Kan? Saya cinta golongan ulama, tapi belum sampai pada tahap tersebut. Kan? Okey. Selepas kita bahaskan tentang that particular firman Allah Subhanahu Wa Taala, saya nak beralih kepada perbahasan yang kedua pada hari ini tentang pembahagian ilmu ataupun tentang klasifikasi ilmu. Kategori-kategori ilmu.
So kalau kita perhatikan dalam kitab-kitab para alim ulama kita membahagikan ilmu ni kepada berbagai-bagai pecahan. Ada banyak klasifikasi. Dia macam hadis Nabi lah. Hadis Nabi ni ulama klasifikasikan berdasarkan kepada pelbagai kategori. Ada hadis yang sahih, ada hadis yang hasan, ada hadis yang lemah, ada hadis yang mutawatir, ada hadis yang ahad. Mutawatir maksudnya hadis yang diriwayatkan menerusi jalan periwayatan yang banyak. Hadis ahad adalah hadis yang mana diriwayatkan dengan sebahagian tabaqahnya adalah jalan periwayatan yang sedikit. So sebagaimana hadis Nabi boleh dibahagikan, diklasifikasikan dengan pelbagai klasifikasi, maka ilmu juga dikategoriskan dengan pelbagai klasifikasi. And one of those classification yang dibuat oleh para ulama kita adalah mereka membahagikan ilmu kepada dua. Yang pertama adalah ilmu yang bermanfaat dan yang kedua adalah ilmu yang tidak bermanfaat. Al-ilmu nafi' wal ilmu ghair nafi'. Jadi yang pertama sekali adalah ilmu yang bermanfaat. Sebahagian di kalangan scholars, di kalangan ulama, mereka define ilmu yang bermanfaat sebagai ilmu yang memberikan manfaat di dunia dan juga di hari akhirat. Dia punya manfaat tu bukan kat dunia je. Tapi manfaat itu juga adalah berkaitan dengan manfaat di hari akhirat. Ada orang dia mendalami satu bidang tapi dia tak lihat kebesaran Allah. Barangkali dia profesor dalam bidang sains, tapi dengan dia punya keilmuan dia dalam bidang sains, dia tak lihat kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Barangkali ada yang mengingkari kewujudan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu barangkali manfaat dekat dunia tapi tak memberikan kemanfaatan di hari akhirat kelak. Jadi ilmu yang bermanfaat, kata sebahagian di kalangan ulama, adalah apa sahaja cabang ilmu yang memberikan kemanfaatan di dunia dan juga di hari akhirat. Jadi bila kita kata apa sahaja cabang ilmu, kan dia tak khusus kepada ilmu yang berkaitan dengan Quran. Dia tak khusus berkaitan dengan ilmu yang ada kaitan dengan hadis Nabi SAW. Kan? Al-Quran itu penting, hadis Nabi pun penting, tapi dia juga merangkumi cabang-cabang ilmu yang lain. Yang kedua adalah ilmu yang tidak bermanfaat. Jadi ilmu yang tidak bermanfaat ini adalah ilmu yang opposite of yang pertama tadi. Kalau ilmu yang bermanfaat adalah yang memberikan kemanfaatan dekat dunia dan akhirat, ilmu yang tak bermanfaat pula adalah ilmu yang tidak memberikan manfaat di dunia dan tidak memberikan manfaat di hari akhirat kelak. Nanti kita akan berikan barangkali contoh-contoh tentang ilmu yang tidak bermanfaat. Jadi by definition, menurut takrif, itu merupakan takrif yang diberikan oleh sebahagian daripada kalangan ulama kita. Ilmu yang bermanfaat dengan ilmu yang tidak bermanfaat. Saya nak tanya soalan saya yang ketiga pada hari ini insya-Allah Ta'ala. Kalau tadi antum lihat slide tadi, dibahagikan ilmu kepada dua, iaitu ilmu yang bermanfaat dengan ilmu yang tidak bermanfaat. Soalan seterus saya adalah, apakah jenis pembahagian ilmu yang lain yang pernah anda dengar? Selain daripada ilmu dibahagikan kepada yang bermanfaat dan kepada yang tidak bermanfaat, apa lagi klasifikasi yang lain? Boleh minta komen antum dekat chat box. Puan Betty kata Yunawi dan Ukhrawi. Betul. Itu kadang-kadang kita dengar dekat surat khabar, dekat berita. Saiful kata sihir. Kan? Ashraf kata ilmu akli dan nakli. Betul. Kan? Ilmu akli ni lebih kepada rational proof kan. Ilmu nakli ni ada yang dinukil, iaitu yang berdasarkan wahyu, berdasarkan Al-Quran dan juga sunnah Nabi SAW. Ada lagi yang lain, yang klasifikasi yang antum pernah dengar? Pembahagian ilmu. Ada yang kata Yunawi, Ukhrawi. Ada yang kata akli dengan nakli. Ada yang mengatakan riwayah dengan dirayah. Masya Allah. Okay. Ilmu riwayah dengan dirayah, kebiasaannya dibahaskan dalam ilmu hadis. Ada yang mengatakan ilmu ruqyah. Masya Allah. Okay. Jadi itulah pandangan-pandangan antum. Ada yang kata ilmu ladunni. Masya Allah. Okay. Jadi kalau kita baca kan buku-buku para ulama tentang klasifikasi ilmu, antum akan lihatlah sama seperti yang ditulis oleh teman-teman kita tadi. Ada yang kata akli dengan nakli. Ada kata riwayah dengan dirayah. Okay. Ada yang kata Yunawi dengan Ukhrawi.
Cuma ada satu klasifikasi saya belum lihat ada yang tulis. Ada yang ulama bahagikan kepada ilmu fardu ain dengan fardu kifayah. Kan? Fardu ain dalam erti kata yang lain yang wajib dituntut, yang wajib dipelajari. Kan kalau kita tak belajar boleh sampai kepada tahap dosa. Kan? Ada pula yang fardu kifayah, yang mana kalau sekiranya ada sekumpulan daripada kalangan orang-orang Islam yang telah mendalami ilmu tersebut, maka gugurlah kewajipan daripada orang-orang Islam yang lain. Ada pula di kalangan ulama yang membahagikan ilmu kepada ilmu syar'i dan ilmu ghair syar'i, ataupun dalam bahasa Melayu ilmu syarak dengan ilmu yang bukan syarak. Kan? Antara ulama yang buat klasifikasi sedemikian rupa adalah Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala. Kan dibahagikan ilmu kepada ilmu syarak dan ilmu yang bukan syarak. Ada juga klasifikasi ilmu yang lain, sebagian ulama dibahagikan ilmu kepada ilmu wasilah dengan ilmu ghayah. Wasilah ni dalam bahasa Inggeris kita panggil the means. Ghayah dalam bahasa Arab maksudnya adalah tujuan ataupun matlamat. The means and the ends. The means tu wasilah. Ghayah adalah tujuan. Jadi sebagai contoh, ilmu yang termasuk dalam ghayah, tujuan adalah seperti ilmu berkaitan dengan Quran. Kita nak faham Quran. Jadi kalau kita ada knowledge about the Quran, itu adalah antara ilmu ghayah. Ilmu wasilahnya macam kita belajar tentang bahasa Arab, kita belajar tentang Arabic grammar. Kan itu merupakan ilmu-ilmu alat yang perlu dikuasai oleh seorang penuntut ilmu agar dia dapat appreciate lebih, menghargai lebih bahasa Al-Quranul Karim. Agar dia dapat appreciate, menghargai lebih bahasa yang digunakan oleh Nabi SAW. Kan? Jadi ada satu ilmu ni lah yang saya amat-amat galakkan lah bagi mereka yang ada kemampuan, kalau boleh mendalami ilmu ini adalah cukup baik, iaitu ilmu bahasa Arab. Kenapa kena mendalami ilmu bahasa Arab, Ustaz? Kerana ilmu bahasa Arab adalah kerana Quran diturunkan dalam bahasa Arab. Kerana hadis Nabi SAW, Nabi sebut hadis-hadisnya dalam bahasa Arab. Boleh sahaja kita refer to translation, tak jadi masalah. Tapi tak sama. Tak sama bila kita kuasai satu bahasa dan kita baca dengan kita just refer to translation. Jadi ada satu cabang ilmu ni, ilmu wasilah yang saya galakkan sangat bagi mereka yang ada kemampuan kan untuk mendalaminya, sila dalami. Antaranya adalah ilmu bahasa Arab. Kan satu lautan yang begitu luas. Jadi kita akan lihat pembahagian ilmu, klasifikasi ilmu yang diberikan oleh para ulama kita adalah cukup banyaklah. Different scholars mereka membahagikan ilmu kepada klasifikasi yang berbeza. Perbahasan ketika kita yang ketiga pada hari ini adalah kita nak sentuh tentang dalil bagi pembahagian ini. Tadi Ustaz kata yang ilmu sebagian ulama bahagikan kepada ilmu yang bermanfaat dengan ilmu yang tidak bermanfaat. Datang satu soalan, Ustaz, mana dalil? Sama ada daripada Quran ataupun daripada hadis Nabi SAW yang menunjukkan ada such classification ilmu kepada yang bermanfaat dan kepada yang tidak bermanfaat. Dan suka kita katakan kepada antum, ulama ni bila dikeluarkan satu pandangan, dia tak keluarkan pandangan berdasarkan hawa nafsu. Ulama bila keluarkan satu pandangan, dia keluarkan pandangan berdasarkan ilmu ataupun berdasarkan hujjah, berdasarkan dalil. Al-ilmu qabla al-qawli wal-amal. Berilmulah terlebih dahulu sebelum kita berkata-kata sesuatu ataupun bertindak. Jadi kita nak lihat apakah teks-teks yang relevan, apakah hadis-hadis Nabi SAW yang relevan yang menunjukkan tentang klasifikasi ilmu kepada yang bermanfaat dan yang tidak bermanfaat. Jadi bila para ulama kita cek hadis-hadis Nabi SAW, mereka dapati di sana ada beberapa hadis Rasul SAW. Dekat chat box ada yang mengatakan mungkin istidlalnya daripada doa Nabi SAW, Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa'. Betul? Syukran. Jadi kita nak kongsi dengan antum beberapa potong hadis Nabi SAW
dalam sepotong hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ibnu Majah rahimahullahu taala, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Salullaha ilman nafi'an wa ta'awwadhu billahi min ilmin la yanfa." Jadi kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, mintalah kepada Allah ilmu yang bermanfaat dan berlindunglah kepada Allah daripada ilmu yang tidak bermanfaat. Kan? Jadi dalam hadis ini Nabi sallallahu alaihi wasallam kan perintahkan kita untuk berdoa kepada Allah dikurniakan ilmu yang bermanfaat. Nabi sallallahu alaihi wasallam perintahkan kepada kita untuk dilindungi, berlindung daripada ilmu yang tidak bermanfaat. Jadi seolah-olah dia menunjukkan kepada kita yang ilmu tu boleh dipecahkan kepada dua bahagian. Yang pertama adalah ilmu yang bermanfaat, yang kedua adalah ilmu yang tidak bermanfaat. Itu adalah sebahagian di kalangan ulama, mereka dapati that particular klasifikasi berdasarkan hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kalau saya boleh tanya kepada antum, soalan yang seterusnya, yang antum boleh tuliskan komen antum dekat chat box, apa contoh ilmu yang tak bermanfaat? Tadi kita kongsi dengan antum ilmu yang bermanfaat kan? Apa sahaja cabang ilmu yang mana melahirkan orang yang melihat kebesaran Allah, semakin tunduk kepada Allah. Okay? Itu dianggap sebagai ilmu yang bermanfaat. Apa pula contoh-contoh ilmu yang tak bermanfaat? Ada yang mengatakan ilmu gaib, ada yang kata sihir, ada yang kata jin communications, menipu ilmu, menipu pelanggan, Masya Allah. Kan? Itu pun ada ilmu dia. Muhammad Zaid kata knowledge that does not bring us closer to Allah. It's true. Kan? Tuan Mahyudin kata ilmu sihir. So senang kata apa saja ilmu yang menjauhkan kita daripada Allah Subhanahu Wa Taala, apa saja ilmu yang dia mendorong kita melakukan kemaksiatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala adalah termasuk dalam ilmu yang tak bermanfaat. Tuan Zainuddin kata ilmu perjudian dan penipuan. Oh, betul. Ada yang kata ilmu hacking. Jadi saya setuju dengan jawapan-jawapan yang antum berikan. Apa saja jenis ilmu yang dia membawa kita kepada melakukan kemaksiatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dia termasuk kan dalam ilmu yang tidak bermanfaat. Okay. Jadi ilmu yang tak bermanfaat ni kalau boleh janganlah kita tuntut ilmu-ilmu untuk melakukan kemaksiatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Janganlah kita tuntut dan janganlah kita ajarkan kepada orang. Kan kerana kita ajarkan kepada orang dia lakukan kemaksiatan, takut-takut kita juga dapat saham dosa yang dia lakukan. Hadis yang berikutnya yang menunjukkan yang there's such a classification bahawa ilmu boleh dibahagikan kepada dua, ilmu yang bermanfaat dengan ilmu yang tidak bermanfaat, adalah sepotong lagi hadis yang Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'ah wa rizqan tayyibah wa amalan mutaqabbalah. Yang artinya, ya Allah, sungguhnya aku meminta ilmu yang bermanfaat, rezeki yang baik dan amalan yang diterima. So dalam hadis ini, Nabi SAW ajarkan kepada kita minta 3 perkara. Pertama adalah meminta kepada Allah ilmu yang bermanfaat. Kedua adalah meminta kepada Allah rezeki yang baik. Rezeki yang baik, rezeki yang halal. Dengan rezeki yang baik, insya-Allah kalau doa dipanjatkan oleh seorang hamba yang rezekinya datang daripada sumber-sumber yang baik, mudah-mudahan doanya mustajab di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kalau sekiranya seseorang itu dia tak kisah tentang sumber makanannya, sumber pendapatannya kan daripada jalan yang haram, takut-takut doanya tak mustajab di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Kita nak jadi orang-orang yang mana doanya mustajab di sisi Allah, kan diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tak nak jadi orang-orang yang mana doanya tidak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Antara sebabnya adalah because of kemaksiatan yang dilakukan oleh hamba tersebut. Dan kita nak jadi juga hamba Allah Subhanahu Wa Taala yang mana amalan kita diterima. Kita bersungguh-sungguh beribadah pada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita nak jadi hamba Allah yang mana amalan kita diterima. Jadi poin yang ketiga ni tentang amalan yang diterima, saya ada satu soalan yang berkaitan dengan meminta amalan yang diterima. Soalan saya yang berikutnya yang saya nak ajukan kan kepada teman-teman sekalian adalah apakah ciri-ciri ibadah yang diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala?
Apa pandangan antum? Ibadah yang macam manakah yang diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala? Ciri-ciri dia. Okay. Jadi ada yang mengatakan yang ikhlas kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ada yang tambah yang mengikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada yang kata berdasarkan dalil. Kan? Hanya orang yang ikhlas, yang konsisten, ittiba'ur rasul, tidak riak, niat kerana Allah. Bila kita dapat melakukan secara istiqamah, ada yang mengatakan yang konsisten, belajar dan amalkan yang mendatangkan manfaat pada diri dan orang lain, jantung hati kita akan rasa bahawasanya ia diterima. Kan? Ikhlas dan berpatutan dengan sunnah Nabi SAW. Rasanya kemanisan iman. Kan? Jadi jawapan-jawapan yang indah-indah belaka, kalau saya boleh rumuskan jawapan-jawapan yang antum berikan, antara ciri-ciri ibadah yang diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala adalah bila ada keikhlasan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu yang pertama. Bila ada rasa ikhlas kepada Allah. Yang kedua adalah bila bertepatan dengan ajaran Allah dan ajaran Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita nak berikan perhatian, yang pertama tadi cirinya ataupun syaratnya adalah yang ada keikhlasan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Saya teringat sepotong hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang pernah dikongsi oleh salah seorang guru saya dekat bumi Rasul sallallahu alaihi wasallam. Waktu tu saya masih belajar dekat peringkat Ma'had Lughah, dekat pusat pendidikan bahasa Arab dekat kota Rasul sallallahu alaihi wasallam. Saya masih ingat lagi tahun tersebut adalah tahun 2007. Tahun 2007 saya masuk ke dalam Institut Pengajian Bahasa Arab. Okay. Saya masih ingat nama guru yang ajar tu. Guru yang ajar tu namanya Syekh Mansur. Okay. Dia ada kongsi sepotong hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang saya takkan lupakan. Kenapa saya tak lupakan adalah kerana guru saya Syekh Mansur, bila dia share this particular hadis dengan para pelajar kat dalam kelas, dia nangis, the entire class nangis. Kan? Bukan guru sahaja yang nangis, tapi anak-anak murid dalam kelas semua nangis. Ustaz, apakah hadis yang dikongsi oleh guru tersebut ataupun syekh tersebut? Hadis yang dia kongsi pada ketika itu adalah hadis yang sahih yang diriwayatkan oleh Imam Muslim rahimahullahu ta'ala. Hadis yang barangkali antum pernah dengar. Beberapa golongan daripada kalangan manusia yang akan pertama sekali diseret ataupun dimasukkan ke dalam neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Siapakah mereka? Di antara mereka adalah golongan para penuntut ilmu. Allah akan panggil mereka dekat depan mahkamah Allah Subhanahu Wa Taala. Lalu Allah akan bertanya, "Madza fa'alta?" Apa yang telah kamu lakukan dekat dunia? Apa jawab penuntut ilmu tersebut? Dia jawab, "Talabtul ilma fika." Ya Allah, aku menuntut ilmu kerana-Mu ya Allah. I seek knowledge for your sake. Apa kata Allah Subhanahu Wa Taala? Allah kata, "Kadzabta." Kamu tipu. Kamu menuntut ilmu liyuqal alim. Kamu menuntut ilmu agar digelar sebagai seorang alim, sebagai orang yang pandai, sebagai orang yang berilmu. Faqad qila, telah diberikan pujian tersebut kepada kamu, maka diseret oleh para malaikat this particular servant of Allah ke dalam neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam hadis tersebut juga, dalam sebahagian narration, dia disebutkan antara golongan yang akan dihadapkan juga, ditanya oleh Allah Subhanahu Wa Taala adalah orang-orang yang mahir dalam bidang Quran. Allah akan tanya dia, "Madza fa'alta?" Apa yang telah kamu lakukan dekat muka bumi ini? Apa jawab orang ini? Dia kata, "Qara'tul Qur'ana fika." Ya Allah, aku baca Quran kerana-Mu ya Allah. I recited the Quran for your sake. Apa kata Allah Subhanahu Wa Taala? "Kadzabta." Kamu tipu. Kamu baca Quran agar ingin dapat digelar sebagai seorang qari, orang yang mahir baca Quran. Faqad qila, telah diberikan pujian itu kepada kamu di dunia, maka diseret oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Allah perintahkan malaikat untuk seret dia masuk ke dalam neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Ada beberapa lagi golongan yang disebutkan dalam hadis tu, orang-orang yang suka menderma, tapi mereka menderma dalam keadaan tak ikhlas kepada Allah, nak ingin pujian manusia. Orang-orang yang pergi berperang
menentang musuh tapi niat tak ikhlas kerana Allah Subhanahu Wa Taala, juga akan diseret masuk ke dalam neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita lihat bagaimana daripada secara zahir nampak macam lakukan perbuatan yang baik, menuntut ilmu, baca Quran, sesuatu yang Allah suka, sesuatu yang Nabi suka. Tapi niat tak ikhlas pada Allah Subhanahu Wa Taala pun ada kemungkinan, ada possibility dimasukkan ke dalam neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Dan sebagaimana kita maklum, Nabi bila inform sesuatu, Nabi tak inform sesuatu setakat story je, kisah aja. Tapi bila Nabi khabarkan sesuatu, pasti benda tu akan berlaku. Akan ada golongan penuntut ilmu yang akan diseret ke dalam neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Akan ada golongan yang mahir baca Quran, tapi akan diseret ke dalam neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita tak nak jadi golongan macam itu. Kita tak nak jadi golongan orang yang spend many years of our life mendalami Al-Quran, tapi kemudian diseret ke dalam neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tak nak jadi golongan yang mana kita spend most of our life mendalami ilmu, kan, tetapi akhirnya masuk ke dalam neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Apa puncanya? Antara puncanya adalah bila tak ada keikhlasan pada Allah Subhanahu Wa Taala. Benda yang baik macam mana pun, tapi kalau tak dilakukan dengan keikhlasan kepada Allah Subhanahu Wa Taala adalah tidak dicintai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Hadis ni takkan saya lupakan, kerana hadis ni lah yang saya teringat guru saya. Yang tadi tu saya kongsi dengan antum, Syekh Mansur, pada tahun 2007. 2007 sekarang dah 2020 dah. 13 tahun yang lalu dia kongsi hadis ini dekat bumi Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dia nangis dalam kelas, seluruh pelajar nangis kerana takut sangat, kan? Digolongkan dalam golongan sedemikian rupa. Jadi di antara ciri-ciri ibadah yang diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala mesti ada ikhlas pada Allah Subhanahu Wa Taala. Tak boleh nak mengharapkan pujian manusia. Dan ciri yang kedua, tadi kita katakan mesti bertepatan dengan ajaran Allah, mesti bertepatan dengan ajaran Rasul sallallahu alaihi wasallam, mesti selari dengan syariat Allah Subhanahu Wa Taala. Mana-mana ajaran kita lihat dia amalkan sesuatu perkara tapi langgar syariat Allah, langgar hukum hakam fikih, kan? Itu adalah di antara tanda-tanda yang ajaran tersebut adalah ajaran yang telah menyimpang daripada landasan kebenaran. That's why sebelum kita mengamalkan sesuatu, antara benda yang paling penting sekali adalah hendaklah kita berilmu terlebih dahulu. Hendaklah kita menuntut ilmu sebelum mengamalkan sesuatu perkara. Jadi dua ciri ibadah yang diterima oleh Allah, antaranya adalah pertama, ada keikhlasan kepada Allah. Yang kedua adalah bertepatan dengan ajaran Allah, bertepatan dengan ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis yang berikutnya yang kita nak kongsi dengan antum pada hari ini, yang merupakan dalil yang digunakan oleh sebahagian di kalangan ulama, dan hadis ini tadi ada disebutkan oleh sebahagian di kalangan antum dekat chat box tadi, adalah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata Rasul sallallahu alaihi wasallam, Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa. Ya Allah, aku berlindung kepada kamu daripada ilmu yang tidak bermanfaat. Kan? Actually, doa dia ada punya sambungan lagi lah. Okay. Cuma kita nak ambil dia punya point dia. Point dia kat sini adalah tentang klasifikasi ilmu kepada ilmu yang bermanfaat dan juga kepada ilmu yang tidak bermanfaat. Jadi itu merupakan di antara sebahagian dalil-dalil daripada hadis Nabi SAW yang digunakan oleh para alim ulama untuk mengatakan yang ilmu itu dibahagikan kepada dua, ilmu yang bermanfaat dan ilmu yang tidak bermanfaat. Jadi kalau kita tahu yang ilmu ada yang manfaat dengan yang tak manfaat, pernah disebutkan oleh Nabi SAW. Which means this classification dah lama wujud dah. Dia dah wujud since zaman Nabi SAW. Okay. Jadi kita sebagai orang yang beriman kepada Allah, kita dianjurkan untuk menuntut ilmu-ilmu yang bermanfaat. Okay. Ada yang mengatakan, Ustaz, saya cuma nak tuntut ilmu berkaitan dengan Al-Quran je, Ustaz. Dengan hadis Nabi. Yang lain-lain saya tak nak tuntut. Okay. Kita mengatakan, Nabi SAW perintah kita untuk menuntut ilmu yang bermanfaat. Jadi dia tak khusus bagi Al-Quran, dia tak khusus bagi sunnah Nabi. Ada kebaikan yang banyak menuntut ilmu berkaitan dengan Quran. Ada
kelebihan yang banyak menuntut ilmu tentang sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi kalau boleh janganlah henti kat situ. Kita lihat ulama-ulama kita yang terdahulu, mereka menguasai pelbagai bidang. Mereka lah ulama tafsir, mereka lah ulama hadis, mereka lah ulama fikih, mereka lah ulama bahasa Arab, dan mereka lah juga ulama-ulama dalam bidang-bidang yang lain. Suka menuntut ilmu. So, in one person, kita akan lihat ulama terdahulu, mereka kuasai pelbagai bidang. Imam Ibnu Katsir sebagai contoh, salah seorang tokoh ulama mazhab Syafi'i. Kan dia ada tafsir dia, berkaitan dengan tafsir Ibnu Katsir. Dalam masa sama juga dia ada kitab-kitab berkaitan dengan ulum hadis, mustalah hadis. Kan? Sama jugalah dengan ulama-ulama kita yang lain. Mereka menguasai pelbagai bidang. Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Dia ada kitab berkaitan dengan hadis. Dia ada kitab kan berkaitan dengan fikih. Dia ada kitab berkaitan dengan akhlak. Dia ada kitab berkaitan dengan zikir dan doa. Jadi banyak sangat karangan yang dikarang oleh Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Itu menunjukkan kepada kita yang kita sepatutnya mendalami sebanyak mungkin ilmu, kan, mengikut kemampuan masing-masing. Janganlah kita hadkan hanya kepada satu bidang ilmu sahaja. Okey. Jadi pada kesempatan ini, barangkali saya nak tengok kalau sekiranya antum ada soalan dekat Q&A. Barangkali ada di kalangan soalan yang diajukan kat Q&A, ada yang dah dijawab dah. Dan sebagai contoh, ada yang tanya, apakah tanda-tanda seseorang itu takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala? Tadi kita dah jawab, kita mengatakan yang tandanya adalah dia akan tinggalkan perkara-perkara yang dia khawatir akan dipertanggungjawabkan dekat depan mahkamah Allah Subhanahu Wa Taala. Senang kata, dia akan tinggalkan kemaksiatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ada sebahagian soalan yang kita akan jawab sebentar nanti. Sebagai contoh, bagaimana nak detect ilmu nafi' dengan ilmu ghair nafi'. Macam mana nak tahu yang ilmu itu bermanfaat ataupun ilmu yang tidak bermanfaat. Nanti kita akan sebutkan tentang tanda-tandanya, tentang ciri-cirinya. Jadi kita dapat kenal sama ada ilmu itu bermanfaat ataupun tidak bermanfaat berdasarkan ciri-ciri yang tertentu, berdasarkan tanda-tanda yang tertentu yang kita akan kongsi dengan antum sebentar nanti. Okay, pada kesempatan ini ada tak yang nak tanya soalan berdasar verbal, secara verbal? Kalau nak tanya secara verbal, antum boleh raise your hand. Barangkali kita boleh ambil satu soalan. Ada nak tanya secara verbal? Abang Syahifuddin nak tanya secara verbal. Boleh saya allow to talk? Abang Syahifuddin. Okay. Abang Syahifuddin boleh unmute. Saya Ustaz. Silakan. Saya ada satu soalan tadi. Ada Q&A. Ada nampak tak Ustaz? Apa soalan yang mana satu? Bagaimana nak adakan perasaan untuk dikira segalanya di hari kemudian? Nak perasaan kena kira tu, bagaimana nak hadirkan perasaan tu? Itu saja Ustaz. Okey. So soalan dekat Q&A, bagaimana nak adakan perasaan akan dikira ataupun masuk dikira barangkali kat sini adalah dipertanggungjawabkan dekat hari kemudian. Kan? Syukran di atas soalan yang indah ini. Jadi wallahu ta'ala alam, pertama sekali adalah kita kena strengthen ilmu kita yang ada kaitan dengan akidah. Okay? Iaitu ilmu knowledge kita terhadap akidah kita terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Akidah kita especially yang ada kaitan dengan apa yang akan berlaku dekat alam akhirat nanti. Kita mendalami bidang tersebut, baca buku-buku, kan, dengar lectures berkaitan dengan hal tersebut. Apa yang akan berlaku stage by stage bila kita dikumpulkan kat padang mahsyar, bila kita berada kat depan mahkamah Allah Subhanahu Wa Taala. Ada banyak kan, ada certain hadis-hadis yang relevan dengan isu tersebut. Jadi jawapan saya wallahu taala alam adalah one of the ways adalah dengan kita mendalami ilmu akidah kita. Mendalami ilmu akidah ni maksudnya memang betul-betul mendalamilah. Kadang-kadang sebagian orang macam dia baca satu kitab tentang akidah terus khalas. Saya dah belajar akidah dah.
Kan? Tapi sebenarnya akidah ni ada banyak benda nak belajar. Kan? Kalau antum tak tahu mana nak start dalam pembelajaran akidah, kan ambillah sebagian kitab sebagai contoh kitab yang dikarang oleh Dr. Umar Sulaiman Al-Ashqar rahimahullahu taala, salah seorang tokoh ulama daripada Jordan. Dia karang sebuah kitab, kan, beberapa jilid lah, ada berkaitan dengan akidah tentang Allah, akidah tentang para malaikat, akidah tentang hari kiamat. Jadi itu pernah dikarang oleh salah seorang ulama Jordan yang terkenal, iaitu Syekh Umar Sulaiman Al-Ashqar rahimahullahu taala. Ada banyak lagi kitab-kitab yang lain kan tentang akidah yang dikarang oleh Syekh Said Sabiq rahimahullahu taala yang berjudul Al-Aqaidul Islamiyah yang telah diterjemahkan ke dalam bahasa Melayu. Jadi kitab-kitab yang saya kongsi dengan antum adalah kitab-kitab yang telah diterjemahkan ke dalam bahasa Melayu. Jadi nak hadirkan that particular perasaan, salah satunya adalah kita kena mendalami ilmu tentang akidah. Kita kena reflect kan hadis-hadis Nabi SAW tentang macam tadi itulah yang kita semua akan dipertanggungjawabkan dekat depan mahkamah Allah Subhanahu Wa Taala. Okay. Mudah-mudahan saya jawablah soalan yang diajukan oleh Abang Syahifuddin tadi. Terima kasih Ustaz. Okey, syukran. Puan Ramla angkat tangan itu tak angkat, tu salah angkat ke atau memang betul-betul angkat? Kita ternampak Puan Ramla angkat tangan. Kan, adakah Puan Ramla nak tanya sesuatu? Kalau Puan Ramla nak tanya sesuatu, kita berikan peluang satu sebelum kita teruskan kita punya slide. Kalau sekiranya Puan Ramlan nak tanya sesuatu, boleh unmute. Kalau tersalah picit, tak mengapa. Okay, barangkali tersalah picit. Okay, saya ambil last soalan daripada Q&A. Ustaz, apa reference hadis bagi hadis tentang keikhlasan dalam ibadat kita? Orang yang belajar tentang agama tapi diseret ke neraka. Saya ingin membaca hadisnya secara penuh. Okay. Hadis ni dalam Sahih Muslim. Saya pun for now saya tak recall exactly kan nombor hadisnya ataupun di bab yang mana. Tapi insya-Allah in our next punya session, which is 2 weeks from now, kerana minggu depan dia bertembung dengan cuti umum. Kita kata dengan antum, kalau bertembung dengan cuti umum, kita pun cuti. So our next session, sesi ketiga, 2 minggu daripada sekarang adalah tentang niat menuntut ilmu. Jadi dalam that particular slides, kita akan kongsi dengan antum that particular hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim rahimahullahu ta'ala tentang keikhlasan. Okey, kita nak sambung slides yang ada. Nanti kita akan, towards the end, kita akan buka lagi peluang untuk bertanya. Dalam sepotong hadis yang lain, kata Nabi SAW, "Idza mata ibnu Adam, inqata'a amaluhu illa min thalath. Sadaqatun jariyah, aw ilmin yuntafa'u bih, aw waladun salih yad'u lahu." Kata Rasul SAW, apabila seorang anak Adam meninggal dunia, kesemua amalannya terputus, kecuali 3. Yang pertama adalah sedekah jariah, yang kedua adalah ilmu yang dimanfaatkan, yang ketiga adalah anak soleh yang mendoakannya. Okay. Jadi bila kita, hadis ni selalu kita dengar lah bila ada kematian, kadang-kadang yang individu yang menguruskan jenazah, dia akan ingatkan hadirin dengan hadirat. Sama ada dekat bawah blok ataupun dekat kubur, dia akan ingatkan hadis ni. Yang bila kita mati, semua amalan kita terputus. Kita tak ada chance lagi untuk beramal. Tapi walaupun tak dapat beramal lagi, tapi kalau kita melakukan 3 perkara ini, kalau kita ada 3 perkara ini, maka kita punya pahala akan berterusan. Walaupun kat dalam kubur. Salah satunya pertama adalah sedekah jariah. Kan? Sedekah yang kita bersedekah, kita keluarkan bantuan kan? Kepada certain perkara. Contoh dalam membina masjid sebagai contoh, kemudian masjid itu dimakmurkan oleh orang-orang mendirikan salat. Selagi mana masjid itu tertegak, maka selagi itulah pahala kita akan berterusan. Ataupun ilmu yang dimanfaatkan. Saya nak tanya satu soalan.
macam mana kita nak macam ni? Macam mana nak dapat jadikan ilmu kita ilmu yang dimanfaatkan oleh orang lain? Apa pandangan antum? Kita belajar ilmu, macam mana kita nak jadikan ilmu yang kita belajar tu bermanfaat untuk orang lain? Macam mana cara dia? Apa pandangan antum? Boleh tuliskan dekat chat box pandangan antum. Macam mana nak jadikan ilmu yang kita belajar itu, kita belajar bermanfaat untuk orang lain. Jadi Puan Mariati kata ajarkan pada orang lain. Betul? Sama juga ada yang mengatakan mengajar, menyampaikan, sama ada dikitabkan, kan? Tulis buku, sebarkan, tunjukkan peribadi yang elok, dan sampaikan pada orang lain, berpesan-pesan, mengajar dan mereka beramal, sampaikan pada orang sekeliling, praktikkan sendiri dan juga mengajar apa yang kita pelajari. Ada kata dapat laksanakan dengan cara yang benar dan diterima, kan, aplikasikan dalam kelakuan diri. Jadi jawapan yang baik-baik belaka, kita mengatakan one of the ada yang kata make a video, masya-Allah, kan. Jadi kita kata dekat sini adalah betul apa yang antum katakan, kita nak manfaatkan benda tu, kita kena sebarkan. Dan cara kita sebarkan barangkali ada banyak cara lah. Ada sebagian orang dia sebarkan dengan dia mengajar. Ada sebagian orang dia sebarkan dengan dia menulis. Dia tulis blog. Every time dia nampak satu mutiara kata, dia kongsi dekat Facebook, dia kongsi dekat Instagram. Ada orang dia nak sebarkan ilmu, dia buat video. Kan? Dia rumuskan, dia simplifykan, kemudian dia sebarkan kepada orang lain. Jadi pada zaman kita ini ada banyak sebenarnya wadah yang kita boleh gunakan untuk sebarkan ilmu. And antum pun tak tahu siapa yang akan manfaatkan benda yang antum sebarkan itu. Okay. You never know. Benda yang kita tulis, benda yang kita sebarkan, benda yang kita buat video, kita pun tak tahu. Barangkali ada orang yang lihat video tersebut, ada orang yang baca benda tersebut, tiba-tiba dia dapat hidayah, petunjuk daripada Allah. Ataupun dia merupakan ahli maksiat, tapi because of dia baca antum punya tulisan tu, tiba-tiba dia jadi bertaubat pada Allah Subhanahu Wa Taala. Kan? Tugas kita menyampaikan, sama juga dengan tugas Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah menyampaikan. Sama ada orang itu dia nak dengar ataupun tak nak dengar, itu bukan kita punya tugas. Kan? Kita tak ada kuasa dalam bidang tersebut. Kita hanya boleh berdoa, semoga Allah Subhanahu Wa Taala lembutkan hati dia, berikan dia petunjuk. Jadi kita kongsi pada semua, baik kepada ahli keluarga kita ataupun kepada sesiapa sahajalah yang berada dekat sekeliling kita. Jadi ilmu yang dimanfaatkan. Jadi antara benda yang penting juga adalah anak soleh yang mendoakan. Jadi anak-anak, kan, kalau kita dapat mendidik anak-anak dengan baik, mereka membesar menjadi anak yang soleh, mereka membesar menjadi anak yang salihah. Bila kita tiada lagi, kan, barangkali mereka tidak akan lupa mendoakan kita. Rabbana fir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan ampunkanlah dosa kedua ibu dan ayah kami. Dan kasihanilah mereka ya Allah sebagaimana mereka mengasihani kami sejak kami kecil lagi. Jadi itu merupakan antara perkara yang penting. Jadi itu yang kita nak kongsi dengan antum berdasarkan di particular hadis ada disebutkan tentang ilmu yang dimanfaatkan. Tadi ada yang tanya macam mana nak detect ilmu yang bermanfaat, macam mana nak detect ilmu yang tak bermanfaat. Jadi perbahasan yang seterusnya yang kita nak kongsikan adalah tentang tanda-tanda ataupun ciri-ciri ilmu yang bermanfaat. Apakah ciri-ciri yang ada pada seseorang? Kalau ciri-ciri ini wujud pada seseorang, itu merupakan tanda yang dia ada memiliki ilmu yang bermanfaat. Ciri yang pertama kata para ulama kita adalah dia beramal dengan ilmunya. Jadi antara ciri-ciri ilmu yang bermanfaat adalah ilmu yang diamalkan. Kata sebagian pepatah bahasa Arab, ulama kita mengatakan yang ilmu tanpa amal adalah ibarat pohon yang tidak berbuah. Dan kita akan perhatikan, kita akan dapati ilmu yang kita belajar tapi kita tak amalkan, benda tu senang lupa. Mudah sangat lupa kalau tak diamalkan. Antara sebab kenapa surah Fatihah ni mudah untuk ramai hafal adalah kerana kita amalkan setiap hari.
Sehari kita bukan baca sekali, sehari kita baca berkali-kali. Mudah ingat. Jadi benda yang kita amalkan, dia mudah untuk kita ingat. Jadi salah satu cirinya adalah diamalkan. Bahkan di sana ada ancaman bagi golongan yang mempelajari Al-Quran tetapi tidak mengamalkan isi kandungannya. Ada ancaman dalam sebahagian hadis Nabi SAW. Tanda ilmu yang bermanfaat yang kedua adalah orang yang memiliki ilmu tersebut, dia tak suka kepada pujian orang. Dia tak suka orang puji dia. Kerana dia rasakan yang ilmu dia sedikit. Dia menuntut ilmu pun bukan untuk riak, bukan untuk dipertunjukkan kepada manusia. Bukan untuk mendapatkan gelaran-gelaran daripada orang sekeliling dia. Jadi mudah-mudahan kalau orang tu ada ciri macam gini, mudah-mudahan ilmu yang dia pelajari itu adalah ilmu yang bermanfaat. Ciri yang ketiga adalah semakin dia berilmu, semakin dia tawaduk. Semakin dia berilmu, semakin dia rendah diri. Dan bukan semakin berilmu, semakin sombong. Ada sebuah pepatah yang saya terbaca dalam kitab Syekh Bakar Abu Zaid, dalam kitabnya Hilya Talibil Ilm. Dia mengatakan, al-ilmu thalathatu ashbar. Ilmu itu dia ada 3 peringkat. Man dakhala fi shibril awal takabbar. Barang siapa yang masuk peringkat yang pertama, dia akan rasa takabbur. Wa man dakhala fi shibri thani tawadha'a. Barang siapa yang masuk stage yang kedua, peringkat yang kedua, dia akan rasa tawadhu', rendah diri. Wa man dakhala fi shibri thalith. Barang siapa yang masuk peringkat yang ketiga, alima annahu lam ya'lam. Dia akan sedar yang dia sebenarnya tak tahu. Jadi kata sebahagian di kalangan kata-kata hikmah, ini bukan hadis Nabi, ini merupakan kata-kata hikmah, orang-orang yang terdahulu, mereka mengatakan ilmu ni 3 peringkat. Barang siapa masuk stage yang pertama, dia akan rasa sombong, takabur. Barang siapa yang masuk stage yang kedua, dia akan start menjadi rendah diri. Barang siapa yang masuk stage yang ketiga, dia akan sedar seolah-olah dia ni tak ada apa-apa. And true enough. Barangkali ada di kalangan antum pernah lalui stage macam ini. Bila baru-baru menuntut ilmu, kita rasakan yang diri kita yang paling champion. Diri paling champion. Orang lain semua salah. Kita je betul. Nampak orang lakukan benda salah, benda yang lain sikit je, kita tegur dia. Padahal benda tu benda yang dikhilafkan oleh para ulama. Benda yang diperselisihkan oleh para ulama. Tapi bila kita belajar lagi, kita tengok yang kedua, actually banyak benda aku tak tahu. Ada lagi benda yang aku tak tahu, jadi start untuk jadi rendah diri. Bila dia belajar lagi, makin mendalami, dia tengok, ya Allah, banyaknya benda aku tak tahu. Rasa seolah-olah macam ilmu yang Allah pinjamkan sedikit sangat. Jadi, itu merupakan pepatah kan yang pernah disebutkan oleh sebahagian para ulama yang terdahulu. Jadi ada yang kata dekat chat box, ini ada Dunning-Kruger effect, Masya Allah, in psychology. Syukran kepada Akh Zaid. Barangkali kan kita boleh baca jugalah tentang benda ni dalam ilmu psikologi. Kan? Ada yang bertanya dekat chat box, tahap mana baru dapat kita sampaikan ilmu? Contoh bahasa Arab, adakah kita perlu benar-benar mahir dan perolehi diploma ataupun ijazah sebelum dapat ajarkan pada yang lain? Yang pentingnya, bila kita nak ajarkan sesuatu kepada orang lain, adalah first thing adalah kita kena master apa yang kita nak ajar. Dan kita tak nafikan lah kan, setiap cabang ilmu tu is very vast kan, luas kan. Ilmu fikir sebagai contoh, ilmu tentang tafsir, ilmu tentang hadis is very vast. Yang pentingnya bila kita nak sampaikan kepada orang, kita make sure that kita really understand apa yang kita belajar tu, yang kita baca sebelum kita sampaikan kepada orang lain. Mesti tak ada diploma, mesti tak ada ijazah kan. Kita mengatakan yang itu barangkali daripada sudut barangkali kan, contoh macam Singapore ni kan ada ARS kan, Asatizah Recognition Scheme. Barangkali mereka lihat kepada certain ijazah cert kan untuk menyampaikan. Tapi suka juga kita kongsi dengan antum, tak semestinya orang yang ada sertifikat itu mahir dalam satu bidang. Especially kalau orang tu dia belajar, dia main belajar je, dalam arti kata yang lain, just follow the flow. Okay. Universiti tetapkan syllabus ni, dia main ikut je. Tapi bila dia ada free time, dia tak mendalami bidang tersebut, tak meluaskan bacaan dia. Beza dengan seorang penuntut ilmu yang dia tak hanya berpada
dengan kurikulum yang telah ditetapkan oleh pihak institusi, tapi dia juga kan meluaskan pembacaannya during his or her free time. Okay. Yang keempat, tanda yang ilmu yang bermanfaat tidak mengejar populariti. Dia belajar bukan ingin kemasyhuran. Bahkan saya pernah terbaca riwayat sejarah hidup sebagian di kalangan ulama', salah satunya adalah salah seorang tokoh ulama' mazhab Syafi'i yang terkenal. Beliau adalah Imam Abul Hasan Al-Mawardi rahimahullahu ta'ala. Jadi Imam Abul Hasan Al-Mawardi rahimahullahu ta'ala, kita akan lihat yang pernah satu ketika Imam Al-Mawardi ni, dia pernah tulis kitab. Kan? Beberapa kitab. Tapi dia tak sebarkan dekat khalayak ramai. Dia simpan kitab tu. Bila dia dah sakit, bila hampir-hampir meninggal dunia, dia pesan dekat seseorang, dia kata dekat dalam gerubuk tu, dekat dalam almari, dekat dalam tempat tu ada beberapa tulisan aku. Tolong sebarkan buku tersebut kepada masyarakat bila aku dah mati dah. Sampai gitu sekalian. Takut macam tak ikhlas pada Allah Subhanahu Wa Taala. Kan itu adalah personal preference lah of Imam Abul Hasan Al-Mawardi rahimahullahu taala. Jadi kita mengajar ilmu ni bukan kita nak mengejar populariti. Itu bukan ciri-ciri seorang talibul ilm. Okay? Untuk mengajar populariti. Yang kelima adalah tidak mendakwa diri berilmu. Yang kita maksudkan adalah dia tak kata yang dia ni lebih knowledgeable daripada orang lain. Bahkan dia menganggap orang lain lebih knowledgeable, lebih berilmu daripada dia. Dia sentiasa merasakan dirinya ilmu dia sedikit, yang perlu kepada improvement. Salah seorang yang saya lihatlah dekat Singapura ni yang ada ciri-ciri macam gini, salah seorangnya adalah Ustaz Fatris Bakaram, our previous mufti. Saya teringat kadang-kadang saya menghadiri majlis-majlis ilmu kan yang dikendalikan oleh Ustaz Fatris. Saya teringatlah saya pernah pergi Masjid Darul Makmur, kelas tafsirnya. Dan juga saya pernah pergi ke Pergas menghadiri sebahagian di kalangan talk, ceramah yang diberikan oleh Ustaz Fatris bagi golongan asatiza. Kadang-kadang bila dah habis selesai daripada ceramah tersebut, kadang-kadang dah habis selesai daripada kuliah dia, bila kita nak salam dia, kan saya pernah teringat pesanan Ustaz Fatris pada saya. Dia kata, Rizahan, kalau sekiranya awak nampak, entah nampak benda-benda yang tersilap dalam saya punya kuliah ni, tolong tegur. Mesej saya. Kalau hadis yang saya sampaikan ni tersilap, tolong tegur. Mesej saya. Jadi kita lihat walaupun orang yang mempunyai jawatan yang tinggi, seorang bekas mufti, tapi lihat dia punya rendah diri tu. Jadi itulah adalah pentinglah kan. Kita ni bila menuntut ilmu, kita nak menuntut ilmu yang bermanfaat dan kita perlu tahu apakah ciri-ciri ilmu yang bermanfaat. Itu adalah ciri yang kelima. Ciri yang keenam yang tadi saya ada sentuh sedikit, iaitu kita bersangka baik kepada orang lain. Kita merasakan orang lain lebih berilmu daripada kita and not the other way round. Kita rasakan diri kita lebih berilmu daripada orang lain. Bahkan sebagian di kalangan ulama kita, bila mereka masuk dalam sebuah majlis ilmu, mereka akan tanam dalam diri mereka, merekalah orang yang paling jahil dalam that particular majlis ilmu. Dan bukan merasakan merekalah yang paling berilmu dalam majlis ilmu tersebut. Jadi kita sangka baik dengan orang. Seterusnya, adalah ciri tanda ilmu yang bermanfaat adalah semakin mentaati Allah Subhanahu Wa Taala. Semakin takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Semakin mentaati Allah Subhanahu Wa Taala. Dan bukan semakin bermaksud kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tanda-tanda ilmu yang bermanfaat adalah bila dia beribadah, dia rasa lazat ibadahnya. Bila dia bermunajat, dia rasa enak, lazat dalam bermunajat, berdoa pada Allah Subhanahu Wa Taala. Hatinya semakin dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kat sini kita kena muhasabah lah. Saya ajak diri saya muhasabah diri dan antum juga muhasabah diri. Bila ilmu kita bertambah, adakah kita semakin jauh daripada Allah? Bila ilmu kita bertambah, adakah kita semakin jauh daripada Al-Quran? Bila ilmu kita bertambah, adakah kita semakin jauh daripada mendirikan solat? Kalau sekiranya ilmu kita bertambah tapi kita semakin jauh daripada Quran, kita semakin jauh daripada ibadah-ibadah, kadang-kadang kita kena stop, kita kena pause for a while, kita kena reflect muhasabah. What went wrong?
Adakah niat aku tak betul dalam menuntut ilmu ini? Kan? Ilmu yang bermanfaat, dia akan melahirkan seseorang yang semakin tunduk kepada Allah Subhanahu Wa Taala, semakin taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ciri yang seterusnya adalah bertambah khaufnya kepada Allah Subhanahu Wa Taala, bertambah takutnya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan takut kepada Allah tak sama dengan takut kepada selain daripada Allah. Takut kepada Allah, dia akan mendekatkan seorang hamba dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Takut kepada selain Allah, dia akan membuatkan seseorang lebih jauh daripada benda tu. Sebagai contoh, kalau kita takut anjing, kan? Kalau nampak anjing, kita akan jauhkan diri. Kita tak akan dekat dengan anjing tersebut. Kena rasa takut. Okay? Kalau takut dengan ular, kita akan jauhi ular tersebut. Tapi kalau takut dengan Allah, dia akan menjadikan seorang hamba lebih dekat kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan bukan semakin jauh. Ciri yang berikutnya, tanda ilmu yang bermanfaat adalah bukan untuk mengejar pangkat. Okay? Bukan untuk mendapatkan kedudukan. Bukan untuk dipandang hebat. Dan ciri yang antara lagi satu yang kita nak tambah, ciri yang ke-10 adalah semakin mengagungkan Allah Subhanahu Wa Taala. Semakin merasakan kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Okay. Jadi apa saja ilmu yang didalami, tadi ada yang tanya tentang ilmu mathematics kan dekat chat box, adakah ilmu mathematics dan sains boleh dikatakan ilmu yang boleh menjamin di hari akhirat. Jadi kita nak jawab dan kita mengatakan apa saja cabang ilmu yang mana kalau kita mendalami, kita semakin melihat kebesaran Allah. The problem tu dia adalah kadang-kadang kita mendalami certain fields of knowledge tapi dia tak dikaitkan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita belajar sains dalam-dalam tapi tak dikaitkan dengan the creator. Tak dikaitkan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu yang kita lihat sebagian orang dia semakin mendalami sains, kadang-kadang dia semakin jauh pula daripada Allah. Dulu saya teringat saya belajar kat Tampines Junior College, ada sebagian teman-teman daripada science stream, kan? Sebahagianlah, segelintir kan, bukan ramai. Segelintir yang semakin mendalami ilmu ini, kadang-kadang semakin macam jauh daripada Allah Subhanahu Wa Taala. By right, ilmu sains yang kita pelajari, semakin kita mendalami ilmu tersebut, semakin kita melihat kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. That should be the correct way. Sebab tu pada hari ini kita akan lihat ada gerakan lah, ataupun sebahagian scholars, mereka promote, mereka perjuangkan kan, ilmu sains yang dikaitkan. Dan bila every time kita belajar benda yang baru, ingatkan kan, the audience ingatkan para pelajar tersebut tentang the existence of the creator, tentang kewujudan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tak kisahlah ilmu apa saja yang kita belajar, semakin mana selagi mana kita lihat kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala, maka mudah-mudahan itu termasuk dalam ilmu yang bermanfaat. Kalau itu merupakan sebahagian daripada tanda-tanda ilmu yang bermanfaat, barangkali di sana ada lebih lagi banyak tanda. Cuma dalam this particular session, kita nak berpada dengan 10 tanda itu. Kita nak lihat pula kepada tanda-tanda ilmu yang tidak bermanfaat. Jadi, tanda-tanda ilmu yang tidak bermanfaat adalah directly opposite of tanda-tanda ilmu yang bermanfaat yang kita sebutkan tadi. Kita senaraikan beberapa sahaja. Antara tanda-tanda orang yang memiliki ilmu yang tak bermanfaat adalah bila dia suka berbangga-bangga dengan ilmu yang dia ada. Dan kebiasaannya orang kalau dia berbangga-bangga dengan ilmu yang dia ada, dia rasakan macam ilmu dia tu banyak lah. Sebab tu dia berbangga-bangga. Kalau ilmu yang dia rasakan tu adalah sedikit, dia tak akan berbangga-bangga. Orang dewasa, kalau dia ada 10 sen je dekat dalam poket dia, dia tak akan berbangga-bangga dekat depan orang, ya aku ada 10 sen. Dia hanya akan berbangga-bangga dekat depan orang kalau sekiranya dia ada jumlah wang yang lebih banyak, beribu-ribu dolar, berjuta dolar. Itu boleh jadi salah satu cara untuk dia berbangga-bangga. Tapi kalau setakat 10 sen je, barangkali dia tak akan berbangga dengan orang. Sama juga dalam bab ilmu, orang kalau dia rasakan ilmu dia banyak, dia akan berbangga dekat depan orang. Tapi kalau orang tu sedar yang ilmu dia sedikit, dia tak akan berbangga dekat depan orang. Tanda ilmu yang tak bermanfaat juga adalah orang yang suka berdebat dengan golongan yang jahil. Dia belajar ilmu semata-mata nak berdebat dengan orang. Itu dia punya main intention. Dan ada sebagian seekers of knowledge macam ini. Dia belajar ilmu memang dia suka berdebat. Okay? Dia suka berdebat, dan dia suka jatuhkan orang. Kan? Itu dia punya main intention.
Sebab ni kena berhati-hatilah dengan golongan talibul ilm. Diingatkan oleh para alim ulama, kita bila nak menuntut ilmu, niat kena betul. Itu yang kita nak bahaskan dengan detail insya-Allah during our next session, sesi yang ketiga tentang niat menuntut ilmu. Jadi salah satu niat yang dilarang adalah bila kita menuntut ilmu semata-mata nak berdebat dengan orang lain. Senang kata nak cari pasal lah. Nak cari pasal dengan orang lain. Yang ketiga, tanda ilmu yang tak bermanfaat adalah mendapat perhatian manusia, nak mendapatkan kemasyhuran, nak dipandang hebat, nak pujian manusia. Itu yang dia inginkan. Jadi kita katakan kepada antum, kita kena didik hati kita untuk menjadi orang yang ikhlas kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Benda ni bukan mudah. Nak didik hati untuk menjadi ikhlas ni bukan mudah. Hatta golongan para ulama kita pun antara kata-kata mereka mengatakan antara perkara yang paling sukar yang mereka nak betulkan adalah tentang niat mereka. Nak ikhlaskan niat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang keempat adalah, saya barangkali tersalah type dekat this particular slide, tapi saya dah edit dah. Yang barangkali yang antum yang kita share dengan antum belum diedit. Yang the last point adalah tanda-tanda ilmu yang tidak bermanfaat adalah mendakwa diri berilmu. The opposite. Orang yang ilmu dia bermanfaat, dia tidak mendakwa yang diri dia berilmu. Tapi orang yang mana memiliki ilmu yang tidak bermanfaat, dia akan mendakwa dirinya adalah berilmu. Okay. Jadi itu merupakan di antara sebahagian ciri-ciri tanda-tanda ilmu yang tidak bermanfaat, yang mana dia brings a servant of Allah further from Allah Subhanahu Wa Taala. Dia bawa seorang hamba Allah lebih jauh daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau kita dapati semakin kita mendalami ilmu, hati kita semakin keras. Kan? Hati kita semakin banyak penyakit-penyakit, sifat-sifat yang mazmumah, yang tercela. Kan? Itu kita kena pause and reflect. Kan? Kita kena reflect kan what went wrong dekat situ. Jadi seorang Muslim, dia kena sentiasa muhasabah. Setiap hari dia perlu muhasabah. Dalam dia menuntut ilmu juga, dia perlu muhasabah. Adakah dia menuntut ilmu ini, dia rasakan dirinya lebih dekat kepada Allah? Ataupun bila dia menuntut ilmu, dia semakin jauh daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau dia semakin jauh daripada Allah Subhanahu Wa Taala, takut-takut ilmu yang dia miliki itu adalah, ciri-cirinya adalah ilmu yang tidak bermanfaat. Juga di kalangan para ulama ada membahaskan tentang satu topik, iaitu ilmu yang bermanfaat tetapi tidak memberikan manfaat kepada pemiliknya. Apa benda ni Ustaz? Ini pernah disebutkan oleh Dr. Yusuf Al-Qaradawi dalam sebahagian kitabnya. Ada sebahagian orang, dia come across ilmu yang bermanfaat. Knowledge yang dia ada tu adalah memang knowledge yang bermanfaat. Tetapi dia tidak memberikan kemanfaatan kepada pemilik dia. Walaupun yang dia tuntut itu adalah ilmu yang berguna. Contoh yang diberikan oleh Dr. Yusuf Al-Qaradawi dalam sebahagian di kalangan kitabnya adalah berkaitan dengan sebahagian golongan ahli kitab, orang-orang Yahudi pada zaman Nabi SAW, yang mana sebelum kedatangan Nabi SAW disebutkan dalam kitab suci mereka tentang ciri-ciri Nabi Muhammad SAW, tentang kedatangan Nabi Muhammad SAW. Jadi mereka have knowledge. Mereka ada ilmu, dan ilmu itu adalah ilmu yang bermanfaat tentang ciri Nabi akhir zaman, iaitu Nabi Muhammad SAW. Tetapi bila Nabi SAW muncul, bila Nabi SAW diutus, mereka tak beriman dengan Nabi SAW. Walaupun ada di kalangan mereka yang beriman, ada juga yang tak beriman kepada Nabi SAW. Inilah contoh yang dibawa oleh Dr. Yusuf Al-Qaradawi, yang mana ilmu yang pada asalnya bermanfaat, kan, ilmu tentang ciri-ciri Nabi Muhammad SAW, tetapi tidak memberikan kemanfaatan kepada pemiliknya kerana dia tidak beramal sesuai dengan ilmu yang dia ada tu. Bahkan dia melakukan perkara yang yukhalif, yang bercanggah dengan ilmu yang dia ada. Okey. Itu adalah di antara the last yang kita nak kongsi dengan antum.
At the same time kita masih ada masa, kan? Jadi kita nak ambillah kalau sekiranya ada soalan, kita lihat dulu soalan-soalan. Yang dekat chat box saya lihat ada yang berikan komen, ada kata, Ustaz, saya menangis bila Imam Ahmad bin Hanbal dan Syekh Syed Qutb di penjara, mereka berdua tidak kejar pangkat. Memang betul lah. Di kalangan ulama kita memang ulama yang betul-betul tunduk pada Allah, mereka tidak kejar pangkat. Bahkan kita lihat ramai di kalangan para ulama yang pernah diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Salah satu ujian yang mereka terima adalah dipenjarakan. Kan? Ulama-ulama yang hebat ramai yang dipenjarakan. Waktu dulu guru saya pernah bergurau lah. Dia kata kalau antum nak jadi ulama yang hebat, masuk penjara. Kan? Kerana kebanyakan ulama-ulama yang hebat ni pernah dipenjarakan. Kan? Seperti Imam Ahmad, dan seperti ramai ulama-ulama yang lain yang pernah dipenjarakan. Bahkan golongan anbiya pun pernah dipenjarakan. Sebagaimana kita baca dalam Quran berkaitan dengan Nabi Yusuf alaihi salam. Ada yang bertanya dekat chat box juga, Puan Mawarni kata, apa bezanya berdebat dan memperbetulkan? Jadi berdebat ni, dia ada yang terpuji dan ada yang tercela. Berdebat yang tercela adalah bila niat kita adalah untuk merendahkan orang. Bila niat kita adalah bukan untuk menegakkan kebenaran, tapi adalah untuk merendahkan orang, memalukan orang. Jadi kalau kita berdebat dengan intention untuk merendahkan orang, untuk buat dia malu, kan, untuk orang hina dia, untuk orang keji dia, maka itu adalah ciri-ciri perdebatan yang tidak selari kan dengan prinsip ajaran Islam. Ada yang juga tanya dekat chat box kan, sebelum kita beralih kepada yang Q&A. Ustaz, bagaimana jika ada orang sedikit ilmu berkata, aku sampaikan ilmu dengan apa yang aku tahu dengan berpandukan hadis, kan, balighuni anni walau ayah, kan, sampaikan daripada aku walaupun ayah. Jadi kita katakan kita kalau nak sampaikan ilmu kepada orang lain, jadi kita sampaikan berdasarkan ilmu yang kita ada. Kalau ilmu yang kita ada sedikit itu, kita sampaikan yang sedikit itu. Jangan sampaikan ekstra benda yang kita tak belajar. Kan? Jadi apa yang kita dapati, kan, boleh tak kita sampaikan kepada orang lain? Boleh, tapi berdasarkan knowledge yang kita ada. Sebab itu kata para ulama, sebagian ulama mengatakan kewajipan berdakwah ni adalah kewajipan setiap individu Muslim, walaupun ada khilaf dalam isu ini. Siapa yang diwajibkan untuk berdakwah? Adakah certain golongan sahaja ataupun setiap individu Muslim? Sebagian di kalangan ulama mengatakan kewajipan berdakwah adalah kewajipan semua individu Muslim mengikut ilmu yang mereka ada. Jadi kalau ilmu yang mereka ada sedikit, mereka berdakwah berdasarkan ilmu yang sedikit itu. Kalau ilmu yang mereka ada itu adalah banyak, mereka berdakwah berdasarkan kadar ilmu yang mereka ada. Jadi kita tak exceed kan kadar ilmu yang kita ada. Ini adalah penting dah, especially kalau golongan antum nak jadi asatiza ataupun jadi golongan para alim ulama. Kan kita hanya mengajar kepada masyarakat benda yang kita tahu. Kan? Satu benda yang saya nak ingatkan diri saya dan juga pada antum, kan, especially kalau kita termasuk dalam golongan asatiza, adalah tak semua benda kita tahu. Ustaz tak tahu semua benda. Ustazah pun dia tak master semua benda. Ustaz dengan ustazah bila dia belajar dekat degree sebagai contoh, dia tak belajar semua benda. Dia masuk kat dalam satu fakulti, kan? Contohlah fakulti dia ataupun kuliah dia berkaitan dengan tafsir ataupun berkaitan dengan hadis ataupun berkaitan dengan fikih. Dia tak ada kesempatan untuk mendalami semua cabang ilmu. Jadi adalah penting, kan, untuk seorang talibul ilm, kita, kan, seorang asatizah, kan, ataupun orang yang mengajar, dia hanya mengajar perkara-perkara yang dia tahu sahaja, yang dia master, bukan perkara-perkara yang dia tak master. Jadi saya sedang lihat soalan-soalan yang ada dekat Q&A punya box. Ada soalan yang baik yang diajukan oleh Amirul.
Amirul tanya, Ustaz ada tak cara untuk mengubah ilmu yang dianggap tidak bermanfaat kepada ilmu yang bermanfaat? Contoh dalam bab finance, banyak financial models yang disarankan mengandungi unsur-unsur riba, gharar dan penipuan. Adakah patut seorang Muslim mempelajari cara-cara orang ingin menipu dalam jual beli, kemudian mengajar kepada lain tentang bagaimana penipuan ini berlaku agar mereka dapat mengelakkan diri daripada penipuan? Jadi soalan yang baik kan daripada Amirul. Kita mengatakan kalau kita belajar sesuatu benda, benda tu contohlah ada certain knowledge bagaimana orang tu boleh menipu orang lain, kita belajar dengan intention untuk mengingatkan orang, untuk menyedarkan orang kan daripada terjatuh dalam penipuan tersebut, maka dia tidak menjadi satu kesalahan. Sama juga dengan orang yang mendalami ilmu sihir, dia belajar macam mana ahli sihir buat sihir, tapi bukan dengan tujuan untuk dia mengamalkan sihir tersebut. Tapi dengan tujuan adalah dia nak ingatkan masyarakat agar tidak tertipu kan dengan orang-orang yang mengamalkan sihir, maka kita mengatakan yang itu adalah dibenarkan. Okay. Wallahu ta'ala a'lam. Ada yang tanya, Ridwan bertanya, Ustaz, kalau kita tersalah sebarkan hadis, haruskah kita memberitahu hadis yang betul kepada orang tersebut? Kita kata perlu. Kan? Jadi kalau kita tersalah sebarkan hadis, kan perlu kan kita beritahu hadis yang betul kepada orang tersebut. Wallahu ta'ala a'lam. Ada yang bertanya, Alham Wardani bertanya, kadang-kadang kita mengajar Quran, awalnya niat sudah betul, kemudian masuk rasa-rasa membangga diri. Apa pendapat Ustaz? Syukran. Itulah di antara tipu daya syaitan. Kadang-kadang kita masuk dengan niat yang betul, tapi tengah-tengah datang bisikan syaitan. Buat kita rasa nak berbangga diri. Maka apa yang perlu kita lakukan? Yang perlu kita lakukan adalah kita pause for a while, kita betulkan niat kita. Jadi kalau ada niat untuk membangga, kalau niat ada untuk menyombongkan diri, kalau ada niat untuk takabur, kita pause for a while, kan? Jadi kita kata dekat hati kita yang kita should seek knowledge kan, for the sake of Allah, mengikhlaskan diri. Jadi kita should not tinggalkan mengaji Quran. Kalau kita tinggalkan mengaji Quran itu adalah kita telah ditipu oleh golongan syaitan, tapi kita should betulkan niat kita. Kan? Kita kena struggle, kena lawan daripada bisikan yang tidak baik tersebut. Mohonlah kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar dikurniakan kekuatan untuk menjadi hamba yang ikhlas kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Soalan yang baik oleh saudara Dini Afiq. Ustaz, kita pelajari yang kita patut menyampaikan ilmu walaupun sepotong ayat. Tetapi nanti orang labelkan sebagai Ustaz Facebook ataupun Syekh Google. Bagaimanakah kita boleh mengubah ini untuk memberi ruang yang lebih baik agar kita boleh saling nasihat menasihati. Jadi, first thing kan, seorang Muslim ni dia tak sepatutnya ada rasa buruk sangkalah kepada orang lain. Kan? Jadi kalau selagi mana orang tu walaupun dia bukan ulama, walaupun dia bukan asatiza, tapi dia kongsikan benda-benda yang baik, benda-benda yang dia terima kan, daripada orang-orang yang dipercayai kan. Dan shouldn't lah, macam maksud saya adalah kita shouldn't be too fast to judge orang. Kan? Adalah kita kongsi benda-benda yang baik kan, itu termasuk dalam ajaran agama. Tadi saya katakan kepada antum dalam bab dakwah ni dia adalah kewajipan setiap Muslim according to some scholars dalam fiqh dakwah. Jadi kita sampaikan kepada orang berdasarkan ilmu, kadar ilmu yang kita ada. Kalau sedikit kita sampaikan sedikit, kalau banyak kita sampaikan banyak. Yang pentingnya kita tak exceed the limit. Dan yang penting juga adalah kita tidak mudah judge orang lah. Kan memberikan label-label yang kurang elok. Seorang ciri-ciri seorang Muslim adalah dia tak merendahkan orang lain. Ciri-ciri seorang Muslim yang sejati adalah dia tidak memberikan label-label yang kurang elok kepada
kepada orang lain. Wallahu ta'ala a'lam. Ada yang bertanya dekat chat box, dekat Q&A box. Jika kita bersangka tidak baik pada guru kita, apakah yang harus kita lakukan selain cari guru lain? Masya Allah. Dan sangka tak baik kan kepada guru. Itu sebenarnya adab penuntut ilmu adalah dia tak bersangka macam mana? Dia tidak bersangka buruklah terhadap guru dia. Kalau bersangka buruk terhadap sesama pelajar je dah tak boleh, apatah lagi bersangka buruk terhadap guru, lagi tak boleh. Okay. Jadi apa yang sepatutnya dilakukan, sepatutnya dilakukan adalah opposite, iaitu kita tidak bersangka buruk. Kita should bersangka baiklah kepada sesama Muslim, khususnya lah kepada orang-orang kan, yang mengajarkan kita ilmu. Wallahu ta'ala a'lam. Okay. Saya akan jawab beberapa soalan lagi dalam masa sama juga. Saya pun akur dah 9:15 dah. Jadi kalau ada yang ada keuzuran perlu leave, saya tak akan menghalang. Tapi saya akan tetap jawab sebahagian lagi soalan di kalangan antum. Ada yang tadi tanya dekat Q&A, bolehkah kita dapat mengutamakan belajar bahasa Arab kerana ia wasilah besar terhadap pengajian Islam? Jadi kita katakan belajar bahasa Arab tu pentinglah, dalam masa sama juga belajar cabang-cabang ilmu yang lain is also important. Dan jadi itu yang kita lihatlah kepada kemampuan of that particular pelajar. Kalau dia boleh mendalami bahasa Arab, itu adalah amat baik sekali kerana itu merupakan wasilah, merupakan kunci kepada khazanah ilmu yang begitu luas yang telah ditinggalkan oleh para alim ulama kita. Jadi belajar bahasa Arab bagi mereka yang mampu, dan juga dalamilah juga bidang-bidang cabang-cabang ilmu yang lain. Ada yang tanya juga dekat Q&A, Ustaz, what if kita kongsikan sesuatu yang memanfaatkan orang lain, tapi one day kita sendiri yang stop doing it, ataupun kita suruh stop doing something bad, tapi end up kita terjebak dengan perkara yang sama. Jadi kalau sekiranya itu berlaku, dan kita kena pause for a while, kita kena reflect. Jadi kalau kita dah ajak orang lain melakukan benda yang baik, kemudian kita stop, dan kita kena buat balik benda yang baik itu. Ataupun kalau kita dah prevent orang daripada melakukan kejahatan, kemudian kita terjebak dalam kejahatan yang sama, dan kita perlu minta bantuan daripada Allah, kan? Mohon pada Allah agar dikeluarkan daripada perangkap tersebut, dikeluarkan daripada bisikan syaitan, dikeluarkan daripada melakukan kemaksiatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Never stop, kan, kita bermohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Insya-Allah Allah akan bantu. Ada yang ditanya dekat Q&A, Muhammad Basir, dia kata, Ustaz, so is it right to say that ilmu yang bermanfaat essentially tak depend on the field of study, but is dependent on the respective individual? Bagaimana sikap kita sebagai individu? Jadi kita katakan dekat sini, yang the field of study pun is an important yardstick, kan? Dan the respective individual juga adalah another kayu ukur. Dalam erti kata yang lain, benda yang kita nak belajar tu mesti benda yang bertepatan dengan syariat lah. Kan? Tapi kalau memang that field of study memang adalah benda yang tak baik, kan, sebaiknya lah dielakkan oleh seorang penuntut ilmu.
Melainkan kalau sekiranya ada tujuan-tujuan yang tertentu tadi sebagaimana saya kongsi dengan antum, ada orang dia mendalami tentang bagaimana cara orang buat sihir, bukan kerana dia nak mengamalkan sihir, tapi kerana dia nak ingatkan masyarakat. Sebagai contoh tentang bahaya kan mengamalkan ilmu sihir sebagai contoh. Kan? Dan dalam masa sama juga from another angle, ilmu yang bermanfaat boleh dilihat kepada that individual, bagaimana ciri-ciri dia, bagaimana akhlak dia. Adakah semakin takabur ataupun semakin rendah diri. So kita kata yang ilmu yang bermanfaat ni boleh lihat from different angles. From one angle is from the field of study, and from another angle is also from the individual himself or herself, sama ada ciri-ciri yang baik ataupun ciri-ciri yang tidak baik. Ada yang tanya juga dekat chat box, dekat Q&A, Ustaz bagaimana nak hadirkan rasa keikhlasan apabila sedang membuat sesuatu ibadah sedangkan hati kami ada kalanya berbolak-balik. Memang hati ini sentiasa berbolak-balik. That's why kita kena banyak minta daripada Allah Subhanahu Wa Taala. That's why kita kena sentiasa berdoa pada Allah agar kita dikurniakan keikhlasan dalam beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi hidupnya adalah satu perjuangan. Perjuangan ini dia tak akan berakhir sampailah kita menghembuskan nafas yang terakhir. Jadi selagi mana kita hidup, selagi mana kita beriman pada Allah Subhanahu Wa Taala, selagi mana itu kita akan diuji kan dengan bisikan-bisikan syaitan. Salah satunya adalah bisikan syaitan yang sentiasa mengajak seorang hamba untuk tidak mengikhlaskan niatnya kerana Allah. Jadi sebagai seorang hamba, kita perlu struggle, berjuang each and every saat untuk jadikan kita punya ibadah, kita minta sungguh-sungguh kepada Allah agar dikenakan keikhlasan dalam beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bagaimana kita dapat menceburi pelbagai ilmu seperti ulama dulu? Ini perlukan disiplin masa. Ada banyak faktor lah. Kena cari guru, guru yang sesuai, guru yang ada kepakaran dalam bidang tersebut, kan? Perlu disiplin masa, kan? Jadi dia ada banyak faktor lah. Dia bukan hanya satu faktor sahaja. Kan perlukan masa yang panjang sebagaimana yang disebutkan oleh Imam Asy-Syafi'i rahimahullahu taala. Dia sebut tentang beberapa faktor yang perlu ada pada seorang penuntut ilmu kalau dia nak jadi scholar, kalau dia nak jadi seorang alim. Antaranya adalah dia mesti ada kesungguhan, kan? Dia mesti ada kerajinan, dia mesti ada bekalan wang, dia mesti ada masa yang panjang, kan? Melazimi guru, belajar daripada guru, kan? Dia mesti sentiasa berdamping dengan guru. Jadi there are many factors, kan? Jadi dia perlukan kepada orang yang ada disiplin, kan, daripada sudut masanya dalam membaca dan juga dalam menuntut ilmu dengan di hadapan golongan para alim ulama. Okey, jadi saya rasa saya nak berpada setakat di sini dululah. Saya minta maaf lah kalau sekiranya ada sebahagian soalan saya tak jawab. Kan? Barangkali saya kurang pasti tentang jawapannya. Kan? Saya pun tak ada jawapan bagi semua soalan. Jadi saya cuma jawab terlebih dahulu soalan-soalan yang saya yakin yang ada jawapan dia. Adapun soalan-soalan yang saya kurang pasti tentang jawapannya, maka jawapan saya adalah wallahu ta'ala a'lam. Kan Allah Subhanahu Wa Taala lebih mengetahui. Barangkali antum boleh bertanyalah soalan-soalan yang tidak dijawab, barangkali boleh diajukan juga kepada para asatizah yang lain, kan, yang jauh lebih berilmu daripada saya. Jadi sebelum saya undurkan diri pada hari ini, kita nak go through the last few slides. Jadi kesimpulannya yang kita nak simpulkan adalah Islam amat menggalakkan kita untuk menuntut apa sahaja cabang ilmu yang bermanfaat. Kan? Dan kita akan dapati yang ilmu ni dia complement each other.
orang yang belajar fikir tapi dia tak mendalami ekonomik sebagai contoh, dia tak mendalami tentang undang-undang sebagai contoh, macam kurang sempurna. Kan dia related kan. Orang yang belajar tentang fikir pun kadang-kadang dia perlu mendalami undang-undang. Orang yang belajar fikir dia pun kena mendalami bidang finance kerana especially bab kewangan. Orang yang belajar fikir pun kadang-kadang perlu mendalami bidang economics, kan, bidang political science kerana ada banyak perkara yang related antara bab fikir dengan bab-bab yang lain. Jadi sebagai seorang talibul ilm, tanamkan diri dalam hati kita, dalam diri kita untuk try as best as possible untuk menuntut apa sahaja cabang ilmu yang bermanfaat, yang menjadikan kita lebih dekat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan jauhkanlah diri kita daripada ilmu-ilmu yang tidak bermanfaat yang boleh menarik kita ke dalam kemaksiatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Second last slide for today, saya nak ingatkan kepada antum, our next session, sesi yang kita ketiga akan diadakan pada 17 Ogos. So next week tak ada sesi. Kan kita kata dengan antum, bila hari Isnin bertembung dengan cuti umum, kita tidak adakan sesi. So our third session will be on 17 Ogos dan topik sesi yang ketiga adalah berkaitan niat menuntut ilmu. Itu adalah kita punya fokus pada sesi yang ketiga. Siapa yang dah register tak perlu nak register. Register sekali je. Jadi kalau antum dah register kan, for yang sekali tu kita dah ada details antum tak perlu register lagi. Melainkan kalau antum ada kenalan-kenalan yang baru nak join sesi yang ketiga, mintalah mereka untuk register dekat link yang dekat, sama ada gunakan QR code ataupun link yang ada tiny URL tu. Dalam masa sama juga, saya nak kongsi dengan antum, ada lagi satu kursus yang lain yang saya adakan, iaitu pada setiap hari Jumaat. Dia akan bermula hari Jumaat ini insya-Allah Ta'ala 7 Ogos. Kepentingan memahami 10 jenis fikih pada zaman ini, dan pada hari Jumaat ini dia akan berlangsunglah lebih kurang 4 sesi pertemuan. Dia ada banyak lagi fikih lah. Fiqh yang kita nak sentuh pada hari Jumaat ini adalah berkaitan dengan fiqh aulawiyat, kan, ataupun yang disebutkan dalam bahasa Melayu fiqh keutamaan, kebijaksanaan dalam meletakkan keutamaan dan macam mana cara aplikasinya, especially dekat Singapore konteks. Okay, jadi kalau ada yang berminat, bolehlah kan pergi dekat that particular URL ataupun QR code, ataupun antum boleh just lah check, kalau nak check kursus-kursus yang baru, bolehlah pergi dekat laman saya iaitu rizahan.sg. Ada yang tanya dekat chat box, Ustaz tentang recording macam mana? Jadi kita katakan kepada para peserta sekalian, setiap session ni kita record. Kan? Setiap session daripada minggu yang pertama. Cuma recording ni kita cuma hanya akan release selepas berakhirnya siri ni. Kan, sesi yang ke-20. Kita hanya akan share kan dekat this particular website rizahan.sg ataupun dekat YouTube saya ataupun dekat Facebook saya selepas berakhirnya sesi yang ke-20, kita akan kongsi dengan antum dia punya recording. Jadi kita record tapi kita simpan dulu, kita akan kongsikan bila dah selesai siri ini insya-Allah Ta'ala. Jadi itu saja yang saya nak sampaikan pada hari ini. Kalau sekiranya ada kebenaran dalam kata-kata saya, itu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau sekiranya ada kesilapan dalam tutur bicara saya, itu datang daripada saya. Saya minta ampun dan saya bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala di atas kesilapan saya. Kita bertemu 2 minggu daripada sekarang dalam siri Adab Penuntut Ilmu. Bagi yang sign up for Fiqh Aulawiyat, kita akan bertemu pada hari Jumaat insya-Allah Ta'ala. Jadi saya tutup dengan tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.